Okay. Hai, Assalamualaikum. Okay. Ni ialah uniform askar Singapore, SAF, Singapore Armed Forces. Okay. Ada lambang ni. Airborne Singapore. Pemilik dia SW Ang. Okay. Baju ni saya dapat melalui sistem barter lah, tukar-tukar baju semasa latihan. Apa nama, saya pelupa lah masa tu. Masa tu saya fitik. Okay, member tu bagi, jadi saya bagi baju saya kat dia, dia bagi baju saya kat saya. Macam tu lah, ni cerita lama. Jadi saya simpan, nak pakai tak boleh, tak muat, kecil. Okay. Tapi okey lah. Okey, itu saja. Bye bye. Tango kilo. Out. Assalamualaikum.